Hola puan-puan selamat datang ke Traveler Ilmu Channel. Episode ke-6. Kita kali ini kita ke satu bandar yang penuh dengan tinggalan para Rasul, sejarah kerajaan Islam Turki Usman ya dan juga semestinya sejarah yang menarik. Assikan video ini sehingga. Kita sama mendayak di Istanbul Turki dan kita akan mula bergerak ke bandar Istanbul. Keesokan harinya kita ke bergerak ke untuk ke Aja Sofia untuk menunaikan solat Jumaat dan perjalanan daripada Om Sri ke sana mengambil masa lebih kurang satu jam sekarang kita sedang menuju ke solat Jumaat di masjid Aja Sofia sekarang pukul lebih kurang pukul 11.30 dan kita akan berjalan kaki lebih kurang 44 minit ke Hajar Sofian untuk kawasan kediaman kita. Dan kawasan kawasan ini penuh dengan tinggalan sejarah Osmania. Ha, Tibanya -tiba. Tiba -tiba, saya di Turki. Saya sangat bersyukur. Kerana di Turki ini dapat begitu banyak masjid yang dibina oleh kerajaan Turki Osmania. Sebelum diambil kuasa oleh Mustafa Kamal Atatürk Dan tempat ini dulunya Tempat ini Turki, Istanbul ini merupakan bekas ibu negara kepada Turki Usmania Bandar yang sangat maju dahulu ya. Pusat ilmu, pusat pembangunan Dan sinilah Pernah menjadi pusat pemerintahan untuk seluruh orang Islam pada ketika dahulu pemandangan daripada sini dan kita akan bergerak ke sana untuk a uh, bersolat Jumaat insya-Allah. Jika pengelaran ini ketika itu Turki sebenarnya uh, waktu musim luruh, tapi tuan-tuan rasa dia macam musim mas lagi di musim panas. Yalah, waktu Tuki ni bukan berada di utara di di bahagian selatan Eropah. akan Dan kita akan terus bergerak masuk dalam masjid Insya Allah Untuk pengetahuan semua Haji Sofia ini merupakan asal sebagai gereja Untuk agama ortodoks Dan kemudian apabila setelah pembebasan Konstantinopel oleh Sultan Muhammad Al-Fatih kedua Baginda membebaskan Membeli Haji Sofia ini daripada pihak gereja dan dijadikan masjid dan Islam ini bukanlah agama yang apa agama yang ekstrim sebenarnya. Kita adalah agama yang sangat berlembut lembut dan kita tak hapuskan langsung tinggal-tinggalan apa agama I Kristen. Sejak hari pertama lagi Alhamdulillah hari pertama kami bukan hari Jumaat Yang berkat Inilah Istanbul sekarang Tidak sama seperti Istanbul ketika Berada di bawah Pemerintah Usmania Tapi Baru-baru ini Erdogan Beberapa tahun yang lepas Erdogan telah Membuka semula Hajar Sofia setelah Bertahun-tahun menjadi museum Dan akhirnya dibuka semula kita boleh lihat um, ada lagi tinggalan-tinggalan daripada gereja zaman dahulu Kita boleh lihat lagi bentuk-bentuk tu -bentuk Dan memang kita dah pernah nampak betapa tuanya usia-usia Kan ini merupakan sekolah yang dibina oleh kerajaan TK Usmanah dahulu. Ya, yeah. ada sekolah di depan masjid. Apa yang tuan-tuan nampak sekarang merupakan Roman Wall Salah satu tinggalan Yang paling Yang paling Yang Sebelum pembahasan Konstantinopel Kini kita ke sebuah tempat Iaitu Grand Bazaar Yang dibina oleh Sultan Muhammad Al-Fatih Sekitar tahun 8, 1455 Sehingga 1556 kita berada di Grand Bazaar Sekarang nah, ni kita akan mula masuk ke dalam salah satu kedai Dalam satu cofemo yang berpunyai 3,000 kedai Alam ini terdapat 1,440 kedai Ya, yeah. ada 1,000 kedai dalam ni Bayangkan, tuan-tuan semua Ia adalah ini pada abad ke-16 betapa yang kawasan di sini dan kawasan ni sini. di kedai bazar terdapat beribu kedai. Macam saya kata dia bawa banyak kedai yang jumlah sebenar di bawah. ini merupakan Masjid Ali Pasha yang dibina pada tahun 580 dan 587. Tuan-tuan dan puan-puan, kita dalam perjalanan untuk menjejaki sejarah para rasul para anbiya -an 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 di Museum topkapi kini sudah kita sudah masuk ke muzium topkapi yang dipimpin oleh Sultan Muhammad Al-Fatih kedua selepas penaklukan penaklukan Konstantinopel. Dan tempat ini jadikan muzium ketika zaman pemerintahan Mustafa Kamal Atatürk. Jadi ini dipenuhi dengan ayat-ayat Al-Quran dan tulisan khot ini adalah di di dicipta di oleh Kelapa Osmania dahulu Museum Topkapi ini uh, adalah bekas istana rasmi Sultan Osmania dibina sebab penaklukkan Istanbul ia menyimpan bilik suci Islam termasuk jubah, pedang musuh dan rambut Nabi Muhammad SAW oh ini merupakan senjata yang digunakan oleh Sultan Sultan Khalifah Sultan Usmania dan di antara senjata-senjata ini pernah ada juga yang digunakan oleh Sultan Muhammad fatih kedua. Kemudian kita bergerak masuk ke dalam pula. Ya, tadi kita dekat kawasan-kawasan taman dan kini kita masuk lagi ke dalam. Kita sudah masuk ke pintunya. Nampak tuan-tuan dan -tuan, puan? Penuh dengan tulisan-tulisan yang kod. Bahawasanya pada awalnya Khilafah Usmanian ini berpegang teguh kepada agama Islam. Tapi makin lama mereka mula berhasil selesa dengan kekayaan Dan mereka mula meninggalkan ajaran Islam Ini bukan bilik um, pameran pakaian Pakaian Raja-Raja Raja-Raja Putri-Putri Pemasui Kepada Kelab Usmania Kemudian saya ke masuk kami kita masuk ke dalam pameran pameran uh, bilik suci di suci umat Islam yang dibawa ke Istanbul dari Mekah dan lagi datang dengan Allah setelah Ayu Usman yang mengambil alih peranan Bagi penjaga dua bilik suci. Tahun nampak saya ini di muka tongkat Nabi Musa Alaihissalam yang yang bagi yang bagi dia membelah laut laut merah ketika itu dan ini muka bekas uh, bekas tapak kaki Nabi Muhammad SAW dan ini pula tangan Nabi Yahya alaihi salam yang dipotong oleh Yahya dan inilah dia korban bayangkan dia ni walaupun dah berapa tahun kecil kan tuan-tuan ini adalah pedang pedang Nabi Daud alaihi salam boleh boleh nampak kat situ ini merupakan kitab Al-Quran yang awal yang belakang tu adalah Ajar Al-Aswad yang pernah tuan dalam ayat, cucian cuci Al-Quran di dalam ini dan kitab Muqawi asli mana-mana dan di dalam ni Dalam kotak ni apa kotak tu? Dia katakan tersimpannya jubah Nabi Muhammad SAW Mana? Ada jubah Nabi Muhammad SAW di dalam kotak tu sebut Well, kita ke bahagian seterusnya yang dapat lagi banyak dengan lagi dan kita dapat, atas bahagian-bahagian ini ada apa lagi Muhammad SAW kitab-kitab suci Al-Quran yang ditulis pada zaman yang awal dulu ya Zat-zat Nabi Muhammad kepada raja-raja Nabi Muhammad kepada raja-raja ini terdapat ni rambut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga janggut baginda dalam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian begitu nipis kita tak nampak ya. Okey kalau dah dah zoom tu boleh nampak dah. Sapat ni rambut dan juga janggut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pula adalah merupakan pedang-pedang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni semua pedang-pedang yang Nabi pernah guna ketika bawa itu adalah capal Nabi Muhammad SAW. Tuan-tuan dan puan, puan semua, semua pengunjung yang non-Muslim perlu memakai tudung wajib dan mereka akan diberikan tudung, tudung oleh para petugas muslim. bang yang dia pernah yang pernah digunakan oleh salah satu panglima agung Sam Khalid ibn al-Walid. Ah, uh, tuan-tuan nampak tak ini adalah yang digunakan oleh salah satu anak soleh yang tidak dikenali di dunia tapi dikenali di lain iaitu iaitu Uas al-Qarni. Di sini bolehlah uh, pakaian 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 yang pernah digunakan oleh para, sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam penuh dengan seban sahabat penuh dengan seban penuh dengan peningan baju ya yeah, yang pernah digunakan oleh para sahabat yang pernah dipakai oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi <Sing> wasallam